Pere, orange, milk. Dito na rasto. That's a mixed feeling. Excited sungguh no, sahabat-sahabat semua muka kami. Ha, jadi hari ni sajalah nak tunjuk itu pergi makan dengan kawan. Jadi dia punya kedai ni memang rasa cantik lah kan. Siapa yang suka estetik-estetik macam tu kan. Ha, tambah pula banyak-banyak pokok. Kami kan boleh pokok-pokok ni kan. Kedai ni The Part B dekat Batu Kawan. Ha, jadi siapa yang dekat-dekat situ ha, nak pergi rasa hipster-hipster sikit boleh lah pergi merasa. Memang tempat dia cantik. Ramai jugalah orang waktu tu kan. Ha, lepas tu makanan pun okey. Cuma range harga tu agak mahal lah. Dalam RM25 ke atas macam tu. Ayam pun dalam RM12 ke atas. Ha, jadi ni kami try Salmon Carbonara. Ada lagi banyak-banyak lah menu. Ada burger, nasi pun ada. Ha, jadi siapa yang berminat boleh pergi. Yang video awal tu, yang tu air tu sahabat-sahabat nak tahu nama dia Carrot Orange Milk. Memang rasa carrot dan orange. Ha, tapi kalau siapa yang macam mana rasanya tu kan, ha, nak cuba boleh pergi dekat The Part B Batu Kawan.